Oke, sahabat semua, apa kabar? Saya Sabri Ibrahim Seki M. Semoga semua sekali sehat belaka, insya Allah. Oke, sambil itu saya nak balik ni nak share sahabat semua ke apa ni, keindahan yang ada di kampung Kalkubang. Depan tu ialah saya zoom, itu ialah Banjaran Gunung Tebu. Street nak pergi ke hutan Lipo Latar Belatan. Okey, saya akan bawa anda salah-salah semua hingga sampailah ke hutan Lipo Latar Belatan. Saya menikmati keindahan alam lah. Alhamdulillah syukur, hari ini ialah 1 hari bulan Januari 2022 Masihi. Alhamdulillah. Alhamdulillah juga kepada Ta'ala kerana beri kepada saya nafas, boleh bernafas lagi. Alhamdulillah, syukurlah kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Nikmat boleh bernafas ni satu nikmat cukup besarlah, boleh hidup. Bila boleh hidup pula, pecah pula. Kalau sekiranya kita tidak beriman cara betul, maka rugi. Kita nak ialah boleh hidup, boleh bernafas dan juga boleh beriman di atas landasan yang betul, di atas jalan yang betul, insyaAllah. Sebab jalan ada banyak jalan. Ada jalan belakang bengkok, ada jalan sesat, ada jalan mati dan sebagainya. Jadi kita sekarang ni berada situasi yang bersyukur di dalam bersyukur. Oh, kita dia itulah gunung ataupun Banjaran Gunung Tebu. Di kaki tu ada hutan di Pulau Tablatan lah. Jom sebab anda semua, insyaAllah. Jadi sahabat-sahabat semua, saya sekali lagi seperti biasalah, supaya bila saya memberi manfaat kepada semua sahabat-sahabat, saya insyaAllah akan berusaha untuk berkongsi sesuatu yang bermanfaat di dalam FB Live saya. Mudah-mudahan sahabat-sahabat yang telah dipilih oleh Allah Ta'ala tertengok ke ataupun suka rela tengok ke, supaya anda semua mendapat manfaat daripada pengisian dalam FB Live saya ini, insyaAllah. Okay? Berkenaan dengan kenapakah saya sendiri selalu aktif buat FB Live. Saya target buat FB Live paling kurang 5 kali sehari. Tapi bukan suatu kerja yang mudah. Okay? Apalah, saya akan terus buat, insyaAllah, paling kurang 1 kali sehari. Saya aim ialah, saya punya goal ialah KPI saya setiap hari buat 5 kali FB Live ataupun lebih. Yang ni dah, hari ni dah 2 kali, hari 3 lagi. Kenapa? Nombor 1 ialah kerananya ialah saya sebenarnya tak mampu untuk masuk saluran TV. Tak mampu untuk masuk TV3, Astro dan sebagainya. Tak mampu masuk radio, tak mampu nak pasang billboard besar-besar, tak mampu. So bila saya tak mampu untuk, bukan tak mampu dah, masih belum mampu lagi untuk berjaya menggunakan pakai saluran TV, billboard besar sebagainya. So saya fokus dahulu muncul secara konsisten dengan menggunakan semua, insyaAllah, saluran-saluran yang boleh saya guna pakai, seperti saluran-saluran yang percuma seperti FB Live ini. Baik, di dalam tu ada sebenda, iaitu tujuannya ialah supaya sahabat-sahabat semua sentiasa nampak saya, kenal saya Sabri Ibrahim CKM, dan mulai percaya dengan saya. Bila sentiasa nampak dalam platform FB Live, that's why saya nak buat, kalau boleh 6 kali 10 kali sehari FB Live. Kalau mampu saya, insyaAllah, buat sebenarnya sejam sekali FB Live. Kalau 8 jam 8 kali FB Live saya ada, sejam sekali. Itu dia pandangan tu. Itu ialah Banjaran Gunung Tebu lah tu. Tapi oleh kerana saya belum mampu lagi untuk hadapi cabaran tadi, so saya masih gagal lagi. Tapi tak apa, insyaAllah. Yang penting saya setidak-tidaknya mampu buat FB Live sekali sehari, insyaAllah.
Jadi terdoalah pada saya supaya boleh buat sejam sekali Herbalife, sejam sekali Herbalife. Dan saya tahu kalau kerap buat Herbalife sekalipun, jikalau pengisian di dalam Herbalife itu tak menarik ataupun tak menarik seperti tidak ada manfaat dan sebagainya, maka tidak boleh menyebabkan orang nak share live saya. Saya sebut suhu, insyaAllah sekadar mana mampu yang sekarang ni, mungkin sekadar mampu hanya 40%, maka saya gunakan dulu kemampuan 40% untuk mengisi dalam Herbalife saya sesuatu yang berguna, yang bermanfaat. Kalau besok lusa ke bila-bila Allah tak tambah kekuatan kepada 60%, maka saya gunakan kekuatan 60%, sebab kekuatan dia boleh bertambah berkurang. So insyaAllah saya akan cuba buat dengan Herbalife dengan pengisian yang memberi manfaat. Memberi manfaat macam mana? Memberi manfaat iaitu bila orang tengok bahasa saya ini, dia boleh ambil sesuatu yang saya sampai ni yang boleh guna pakai untuk menyelesaikan masalah orang yang tengok Herbalife saya. Terutama sekali ya, saya banyak kongsi, insyaAllah saya akan berkongsi dalam Herbalife saya akan datang, insyaAllah, amin. Ilmu-ilmu ataupun info-info berkenaan dengan bagaimana cara untuk naikkan jualan. Camp Damai Belatan. Camp Damai Belatan kat sini. Sebelah ni adalah tanaman motivasi. Ni Camp Damai Belatan. Dia berpagar. Di hujung tu ada di pinggiran Gunung Tebu. Dan seterusnya jalan mati sampai ke hutan di Pulau Tabelatan yang baru sekarang ni Eko Rimba. Dia seragam untuk terkenal panggil Eko Rimba sekarang ni. Ini ialah sekejap saya tu. Ini ialah di pinggiran Gunung Tebu. Okey, itu dia. Depan tu ialah hutan di Pulau Tabelatan. Sebelah sana ialah tempat trek motocross. Aku salah, trek motocross kat sana tu. Nampak tak yang tu? Saya cuba pergi dekat sikit ya. Ini adalah Taman Ekorimba Lata Belatan, nama baru. Setelah baru Taman Eko Rimba tutup sekarang ni. Dibuka pada 28/2 nanti. Kita zoom lah. Dia akan buka pada 28 Februari tahun ni lah, insyaAllah. Okay. Jadi sahabat-sahabat semua, saya faham, saya tahu sebab saya ada ilmu segitu, iaitu untuk buat orang tengok bila kita, kita perlu sampaikan ni track untuk motocross. Nampak tu atas bukit sebab zoom ni. Nak siapa nak test, boleh test untuk track motocross. Okey. Jadi saya sedang berusaha lah supaya apa yang saya buat sebelah ni memberi manfaat. Saya akan cakap tentang nombor satu kena dengan lah cara untuk naikkan jualan. Sebab saya berniaga produk kesihatan perut yang mesti geseri semilik buasi antara bidang saya. Tentulah saya ada pengetahuan bagaimana cara untuk naikkan jualan. Dan saya yakin sahabat-sahabat semua pun ada ramai yang beriklan berbisnes. Dan tentu cabaran nombor satu ialah untuk dapat kejualan supaya beli produk kita. Sebab kalau tak beli produk kita, maka bisnes akan tutup lah. Sebab tak duit masuk, sedangkan di masa yang sama berlakunya duit keluar kerana kos. Duit keluar kerana bayar api, bayar gaji pekerja, bayar apa lagi, kos marketing, bayar kos elektrik, kos air, kos okay, macam-macam lagi lah. So, kalau masa sama tak ada duit masuk, lama-lama bisnes kan tuntuk lah. That's why perlu sangat belajar ilmu, iaitu bagaimana untuk buat orang beli produk kita. Kalau tak ada ilmu ni, percayalah tak lama bisnes akan tutup lah. Jadi aset negatif, aset makan apa modal, maka lama-lama akan tutup bisnes. So ilmu untuk buat orang beli produk kita perlu kita pelajari secara mendalam.
kan, satu ichi. Ni air yang tu ni hijau dia. Sejuk tu. Dia kelebatan, weh. Kelebatan Belatan ni walaupun hujan, insyaAllah kalau ni air dia sentiasa jernih. Okay, insyaAllah. InsyaAllah saya akan cuba buat IB live berkenaan dengan inilah, berkenaan dengan cara-cara untuk naikkan jualan. So kalau pasal follow saya, kalau perhati dan faham, cuba buat apa yang telah saya buat kepada bisnes saya. Walaupun ialah saya masih lagi belajar, kelemahan saya lah ada. So tak apalah, kita sama-sama belajar, memperbaiki apa yang tak betul dan sebagainya, insyaAllah. Pentinglah kita sentiasa belajar dan mempraktikkan apa yang kita telah pelajari. Kemudian kita praktik, kita perbaiki, sesuaikan dengan pembawaan kita. Alright, itu dia penting yang saya sebut untuk diri saya sendiri dan sahabat-sahabat yang sudi tengok belah saya. InsyaAllah saya akan share nanti di masa-masa lain pelbagai ilmu saya ada tentang cara-cara untuk naikkan jualan. Pada sahabat-sahabat nak follow saya dalam WhatsApp group, boleh saya akan bagi link WhatsApp group saya khusus membincang, bukan membincang lah, tempat saya tulis, tempat saya masukkan tulisan berkenaan dengan cara-cara untuk naikkan jualan. Anda boleh follow, nanti saya akan beri link dalam komen tu. Anda boleh follow WhatsApp group saya, cara untuk naikkan jualan, cara naikkan jualan. Alright, terima kasih. Semoga bermanfaat. Kalau ada manfaat, anda share lah kepada sahabat-sahabat lain. Kalau ada soalan lain, anda boleh komen di ruang komen. Terima kasih. Assalamualaikum.